Kehidupan dunia dijadikan terasa indah pada pandangan orang kafir, dan mereka memandang rendah kepada orang yang beriman, padahal orang yang bertakwa itu lebih mulia dari mereka pada hari kiamat. Dan Allah beri rezeki kepada orang yang Dia kehendaki tanpa perhitungan. Pada mulanya manusia itu umat yang satu. Lalu Allah mengutus para nabi menyampaikan kabar gembira dan amaran. Diturunkan bersama mereka kitab yang mengandungi kebenaran. Bagi mereka memberi keputusan antara manusia tentang perkara yang mereka selisihkan. Yang berselisih hanyalah orang yang telah diberi kitab, iaitu setelah bukti yang nyata sampai kepada mereka. Kerana kedengkian sesama mereka sendiri, maka dengan kehendaknya Allah memberi petunjuk kepada mereka yang beriman tentang kebenaran yang mereka perselisihkan itu. Allah memberi petunjuk kepada siapa yang Dia kehendaki ke jalan yang lurus. Apakah kamu sangka bahawa kamu akan masuk syurga, padahal belum datang kepada kamu yang telah berlaku pada orang dulu dari kamu? Mereka ditimpa kepapaan, penderitaan, dan digoncangkan sehingga Rasul dan orang yang beriman yang ada bersamanya berkata, bilakah datang pertolongan Allah? Ketahuilah, pertolongan Allah itu dekat. Mereka bertanya kepada kamu tentang apakah yang harus mereka akan infakkan. Katakanlah, apa sahaja harta yang kamu belanjakan, maka hendaklah diperuntukkan bagi ibu bapa, kerabat, anak-anak yatim, dan orang miskin serta musafir. Dan apa sahaja kebaikan yang kamu kerjakan, maka sungguh Allah Maha mengetahui. Diwajibkan ke atas kamu berperang, padahal itu tidak menyenangkan bagi kamu. Boleh jadi kamu tidak menyenangi sesuatu, padahal itu baik bagi kamu. Dan boleh jadi kamu menyukai sesuatu, padahal itu buruk bagi kamu. Dan Allah yang mengetahui, sedangkan kamu tidak mengetahui. Mereka bertanya kepadamu tentang berperang di bulan haram. Katakanlah, berperang dalam bulan itu adalah berdosa besar, tetapi menghalangi dari jalan Allah, ingkar padanya, menyekat ke Masjidil Haram dan mengusir penduduk dari sekitarnya, lebih besar dosanya di sisi Allah. Sedang fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan. Mereka tidak akan berhenti memerangi kamu sehingga kamu murtad dari agama kamu. Jika mereka sanggup, barang siapa murtad di antara kamu dari agamanya, lalu dia mati dalam keadaan kekafiran, maka mereka itu sia-sia amalnya di dunia dan di akhirat, dan mereka itu penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya. Sesungguhnya orang yang beriman, orang yang berhijrah serta berjuang di jalan Allah, mereka itulah orang yang mengharapkan rahmat Allah. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Mereka bertanya kepadamu tentang arak dan judi. Katakanlah, pada keduanya terdapat dosa besar dan beberapa manfaat bagi manusia, tetapi dosanya lebih besar daripada manfaatnya. Dan mereka bertanya kepadamu apa yang mereka akan infakkan. Katakanlah, kelebihan dari keperluan. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepada kamu agar kamu memikirkan tentang dunia dan akhirat. Mereka bertanya kepadamu tentang anak-anak yatim. Katakanlah, memperbaiki keadaan mereka adalah lebih baik. Dan jika kamu mempergauli urusan mereka, maka mereka itu adalah saudaramu. Allah mengetahui orang yang berbuat kerosakan dengan orang yang berbuat kebaikan. Dan jika Allah menghendaki sesuatu, tentu Dia datangkan kesulitan padamu. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Jangan kamu nikahi perempuan musyrik sebelum mereka beriman. Sesungguh hamba perempuan yang beriman itu lebih baik daripada perempuan musyrik, meskipun menarik hatimu. Dan jangan kamu nikahkan lelaki musyrik sebelum mereka beriman. Sungguh hamba lelaki yang beriman lebih baik dari lelaki musyrik, meskipun menarik hatimu. Mereka mengajak ke neraka dan Allah mengajak ke syurga. Dan keampunan dengan izinnya, Allah menjelaskan ayat-ayatnya kepada manusia agar mereka mengambil pelajaran. Dan mereka menanyakan kepadamu tentang haid. Katakanlah, itu adalah sesuatu yang kotor. Oleh itu, jauhilah isteri pada waktu haid.
Dan jangan kamu dekati mereka sebelum mereka suci. Apabila mereka suci, datangilah mereka sesuai dengan yang diperintahkan Allah kepada kamu. Sungguh Allah menyukai orang-orang yang bertaubat dan mengasihi orang yang menyucikan diri. Isteri-isteri kamu adalah sebagai ladang bagi kamu, maka datangilah ladang tanaman kamu itu dengan cara yang kamu sukai, dan sediakanlah untuk diri kamu dan bertakwalah kepada Allah. Serta ketahuilah bahawa sesungguhnya kamu akan menemuinya, dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang yang beriman. Jangan kamu jadikan Allah di dalam sumpahmu sebagai penghalang untuk berbuat kebajikan. Bertakwa, ciptakan kedamaian sesama manusia. Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Allah tidak menghukummu kerana sumpah kamu yang tidak kamu sengaja, tetapi Dia menghukum kamu kerana niat yang terkandung dalam hatimu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyantun. Kepada orang yang mengilah isterinya harus menunggu tempoh 4 bulan. Setelah itu jika mereka kembali, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan jikalau mereka berketapan hati hendak menceraikan, maka sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Dan para isteri yang diceraikan itu hendaklah menahan diri mereka selama 3 kali suci. Tidak halal bagi mereka menyembunyikan apa yang dijadikan Allah dalam rahim mereka, jika mereka benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Dan para suami mereka pula lebih berhak rujuk kepada mereka di dalam masa iddah itu. Jika para suami hendakkan perdamaian dan isteri mempunyai hak seimbang dengan kewajipan suami menurut cara yang sepatutnya, tetapi para suami mempunyai kelebihan 1 darjat melebihi ke atas mereka, dan Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Talak itu 2 kali, menahan dengan baik atau melepaskan dengan baik. Tidak halal bagi kamu mengambil kembali sesuatu yang telah kamu berikan kepada mereka, kecuali keduanya khawatir tidak mampu menjalankan hukum-hukum Allah. Jika kamu khawatir bahawa keduanya tidak mampu menegakkan hukum-hukum Allah, maka keduanya tidak berdosa di atas bayaran yang diberikan untuk menebus dirinya. Itulah hukum-hukum Allah, maka janganlah kamu melanggarnya. Barang siapa yang melanggar hukum-hukum Allah, maka mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Kemudian itu, jika dia menceraikannya, maka perempuan itu tidak halal baginya, sehingga dia berkahwin dengan lelaki yang lain. Kemudian jika suami yang lain itu menceraikannya, maka tidak ada dosa bagi keduanya untuk menikah kembali, jikalau kedua-duanya berpendapat akan dapat menegakkan hukum-hukum Allah. Itulah ketentuan Allah yang diterangkannya kepada kaum yang mahu mengambil fahami. Dan apabila kamu menceraikan isteri-isteri lalu sampai iddahnya, maka tahanlah mereka dengan cara yang baik, atau ceraikanlah mereka dengan cara yang baik. Janganlah kamu tahan mereka dengan maksud jahat untuk menzalimi mereka. Dan barang siapa melakukan demikian, maka dia telah menzalimi dirinya sendiri. Dan janganlah kamu menjadikan ayat-ayat Allah itu sebagai bahan ejekan. Ingatlah nikmat Allah kepada kamu dan apa yang telah diturunkan Allah kepada kamu, yaitu kitab dan hikmah, untuk memberi pengajaran kepada kamu dengannya. Dan bertakwalah kepada Allah, dan ketahuilah bahawa Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Apabila kamu menceraikan isteri-isteri lalu sampai iddahnya, maka janganlah kamu halangi mereka menikah dengan suaminya semula. Apabila telah terjalin keserasian antara mereka dengan cara yang baik, itu yang dinasihatkan kepada orang di antara kamu yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Itu lebih baik dan lebih suci bagi kamu. Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. Dan ibu hendaklah menyusui anaknya selama 2 tahun penuh. Bagi yang ingin menyusui secara sempurna, kewajipan ayah menanggung nafkah dan pakaian mereka dengan cara yang patut.
seorang tidak dibebani lebih dari kemampuannya. Janganlah seorang ibu menderita kerana anaknya, jangan pula seorang ayah kerana anaknya. Ahli waris pun seperti itu juga. Apabila keduanya mahu hentikan penyusuan itu dengan persetujuan dan berunding antara keduanya, maka tidak ada dosa atas keduanya. Dan jika kamu ingin menyusukan anak kamu kepada orang lain, maka tidak ada dosa bagi kamu memberikan bayaran cara yang patut. Bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Dan orang-orang yang mati di antara kamu, sedangkan mereka meninggalkan isteri-isteri, hendaklah mereka menunggu 4 bulan 10 hari. Kemudian apabila telah sampai idahnya itu, maka tidak ada dosa bagi kamu mengenai apa yang mereka lakukan terhadap dirinya menurut cara yang patut. Dan Allah Maha mengetahui dengan mendalam akan apa yang kamu kerjakan. Dan tidak ada dosa bagimu meminang perempuan-perempuan itu dengan sindiran atau kamu simpan dalam hati. Allah mengetahui bahawa kamu akan mengenang-enang perempuan itu. Tetapi jangan kamu membuat janji kahwin dengan mereka secara sulit, kecuali sekadar mengucapkan kata-kata yang sopan. Dan jangan kamu menetapkan akad nikah sebelum habis masa idahnya. Ketahuilah bahawa Allah mengetahui apa yang ada di dalam hati kamu, maka takutlah kepadanya. Dan ketahuilah bahawa sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyantun. Tidak wajib bagimu membayar mas kahwin jika kamu menceraikan isteri-isteri yang belum kamu sentuh atau belum kamu tetapkan mas kahwinnya. Dan hendaklah kamu berikan mereka mut'ah bagi yang mampu menurut kemampuannya, dan bagi yang tidak mampu menurut kesanggupannya, iaitu pemberian sagu hati dengan cara yang patut. Dan demikian itu merupakan kewajipan bagi orang-orang yang ingin berbuat kebaikan. Dan jika kamu menceraikan mereka sebelum kamu sentuh, padahal kamu sudah tetapkan maharnya, maka mereka berhak mendapat separuh daripada yang telah kamu tetapkan itu, kecuali jika mereka tidak menuntut atau orang yang memegang akad nikah memaafkannya. Bermaafan itu lebih hampir kepada takwa. Dan janganlah kamu melupakan kebaikan di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha melihat akan apa yang kamu kerjakan. Peliharalah semua solat dan solat wusta, dan berdirilah kerana Allah dengan khusyuk. Jika kamu takut, maka solatlah sambil berjalan kaki atau berkenderaan. Kemudian apabila kamu telah aman, maka ingatlah Allah sebagaimana Dia telah ajarkan padamu apa yang tidak kamu ketahuinya. Dan orang-orang yang akan mati antara kamu dan meninggalkan isteri-isteri, hendaklah berwasiat untuk isteri-isteri mereka, iaitu nafkah sehingga setahun tanpa keluarkannya dari rumahnya. Tetapi jika mereka keluar, maka tidak ada dosa bagi kamu apa yang mereka lakukan kepada diri mereka sendiri dalam hal-hal yang baik. Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Dan bagi isteri-isteri yang diceraikan, hendaklah diberi mut'ah menurut cara yang patut, sebagai satu kewajipan bagi orang yang bertakwa. Demikianlah Allah menerangkan kepada kamu ayat-ayatnya agar kamu memahaminya. Tidakkah kamu memperhatikan tentang orang-orang yang keluar dari kampung halamannya kerana takutkan mati, padahal jumlah mereka ribuan ramainya? Maka Allah berfirman kepada mereka, matilah kamu semua. Kemudian Allah menghidupkan mereka. Sesungguhnya Allah memberi kurniaan kepada manusia, tetapi kebanyakan manusia tidak bersyukur. Dan berperanglah kamu pada jalan Allah, dan ketahuilah bahawa Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Sesiapa meminjami Allah dengan pinjaman yang baik, maka Allah melipat gandakan kepadanya dengan banyak. Allah menahan dan melapangkan, dan kepadanya kamu dikembalikan. Tidakkah kamu memperhatikan para ketua Bani Israel setelah Musa wafat, ketika mereka berkata kepada Nabi mereka, angkatlah seorang raja bagi kami
Nescaya kami akan berperang pada jalan Allah. Dia berkata, jangan. Nanti jika diwajibkan atasmu berperang, kamu tidak akan berperang juga. Mereka menjawab, mengapa kami tidak akan berperang di jalan Allah sedang kami telah diusir dari kampung halaman kami dan anak kami. Maka ketika perang itu diwajibkan atas mereka, mereka berpaling, kecuali sebagian kecil dari mereka. Allah Maha mengetahui orang yang zalim. Nabi mereka berkata kepada mereka, bahawasa Allah telah mengangkat Talut menjadi raja bagi kamu. Mereka menjawab, bagaimana Talut perolehi kerajaan atas kami, sedangkan kami lebih berhak atas kerajaan itu darinya, dan dia tidak diberi kemampuan harta. Dia berkata, Allah telah memilihnya menjadi rajamu dan mengurniakannya kelebihan ilmu dan kegagahan tubuh badan. Allah berikan kerajaannya kepada siapa yang dia kehendaki. Allah Maha luas, Maha mengetahui. Nabi mereka berkata, sesungguhnya tanda dia akan menjadi raja ialah datangnya peti tabut kepadamu, yang dalamnya terdapat ketenteraman jiwa dari Tuhan kamu, dan dari sisa peninggalan Musa dan Harun yang dibawa oleh malaikat. Sesungguhnya pada demikian itu suatu tanda bagi kamu jika kamu orang yang beriman. Ketika Talut membawa tenteranya, dia berkata, sesungguhnya Allah akan menguji kamu dengan sebatang sungai, maka siapa minumnya maka dia bukanlah pengikutku, dan sesiapa yang tidak meminumnya maka dia adalah pengikutku, kecuali secedok dengan tangannya. Tetapi mereka meminumnya, kecuali sebagian kecil di antara mereka. Ketika Talut dan orang beriman yang bersamanya menyeberangi sungai itu, orang yang meminum berkata, kami tidak kuat lagi di hari ini menentang Jalut dan tenteranya. Orang yang yakin mereka akan menemui Allah berkata, berapa banyak kelompok kecil mengalahkan kelompok besar dengan izin Allah, dan Allah bersama dengan orang yang sabar. Ketika mereka maju menentang Jalut dan tentera, mereka berdoa, wahai Tuhan kami, limpahkanlah kesabaran kepada kami dan teguhkanlah langkah kami, menangkanlah kami menghadapi orang kafir. Maka mereka telah mengalahkannya dengan izin Allah, dan Daud membunuh Jalut. Kemudian Allah memberikan kepadanya kerajaan dan hikmah serta mengajarinya apa yang dia kehendaki. Dan sekiranya Allah tidak melindungi setengah manusia dengan setengah yang lain, tentu rosak binasalah bumi ini. Tetapi Allah sentiasa melimpahkan kurnia-Nya ke atas sekalian alam. Itulah ayat-ayat Allah yang kami bacakan kepada kamu dengan benar, dan kamu adalah benar-benar salah seorang Rasul. Sadaqallahul Azim. Alhamdulillahirabbil alamin.